S D travel around obstacles ni halangan ataupun pass through an aperture tu ha bercerita bukan eh aperture tu maksudnya hole or a gap. Okay, aperture comparable to wavelength of waves. Okay, so kamu salin eh tu. So keyword dia adalah bending of waves. Okay. Okay, so sekarang ni Miss nak recap balik eh. Kamu belajar masa 8.1 iaitu ingat tak 8.1 kita ada belajar pasal Huygens Principle. Okay. Okay. Huygens Principle ni kan dia bagi tahu kan macam mana wave tu berlaku ataupun bersambung kan. Okay. So Huygens Principle cakap okay dia cakap okay ingat eh masa Miss ajar masa 8.1 dulu kita ada wave kan. Wave tu bentuk dia macam tu lah. Okay, yada yada. Okay. Tapi Miss tak nak lukis macam tu dah. Miss nak lukis dia macam ni. Miss nak lukis daripada pandangan atas. Okay. So ni Miss cakap ni adalah wave front. Okay. Wave front maksudnya wave tu daripada pandangan atas lah. Okay, so Miss akan lukis wave macam tu lah sekarang ni eh. Okay, lepas tu katakanlah dia jumpa katalah obstacle kan. Satu halangan kat sini. Okay. So ingat tak Huygens cakap apa? Okay, dia cakap, okay, Huygens cakap dekat wavefront tu akan terjadinya ada point dekat wavefront tu. Ni banyak-banyak wavefront eh. Okay, Huygens cakap nanti dekat wavefront tu ada point. So point tu akan menghasilkan tiny wavelets. So ni kita panggil dia sebagai tiny wavelets. Wavelets tu maksudnya wave yang kecil lah. Okay. Lepas tu tangent to all the wavelets akan jadi the new wavefront, okay? So, new wavefront, okay. So, sama juga dekat point ni pun dia akan ada tiny wavelets. So, and then tangent to all of them akan jadi the new wavefront. So, nak cakap ni kat situ, dia explain that wave can bend lah, okay? So, which is depression cakap wave can bend. Okay. So wave can bend. Okay. So katakanlah kalau dia lalu dekat tu je nak proof. Okay. Dia agree to what Huygens cakap. Okay. That wave can bend. Okay. That explain how sound can travel kan. Yang dia cakap hari tu kan. Kalau kamu ada perompak sini kalau kamu ni. So kalau perompak tu bercakap dia akan menghasilkan sound wave. Okay. Tapi sound wave kamu dia tak jalan straight macam tu kan. Dia akan bend macam tu. That's why kamu pun boleh dengar. Okay. So itulah Huygens Principle. Dan ini juga adalah proses diffraction. Itu bending of the waves lah. Okay. So and then Miss nak emphasize konsep kat sini. Kalau dia lalu dekat large gap macam ni. Large gap. Okay. Dengan small gap. Okay. Small gap. So dia nak cakap je. Ini dia punya diffraction pattern ni kurang obvious sikit. Tapi kalau small gap ni dia punya diffraction pattern sangat obvious okay. So ni kamu cakap lah less obvious diffraction pattern. Ini lagi obvious lah okay. Okay tu kalau dia tanyalah dalam apa paper 1 ke nanti kan. Kalau large gap tu dia punya pattern tu tak so obvious macam small gap ni okay. Right, so itu adalah Huygens Principle okay. So Miss nak tunjuk kat kamu the next one adalah experiment okay what we call as okay kita panggil sebagai okay diffraction experiment okay experiment okay so kamu salinlah tu dulu jap.
So nanti Miss akan tunjuk kamu video tau. Okay. Sekejap ni. Okay, can someone tell me if they have Habis Salim? Sudah, Miss. Boleh tak tulis dekat komen nanti? Rama, can you tell me kamu dah Habis Salim ke belum? Hello? And anyone respond? Anyone? Sudah, Miss. Sudah, Miss. Eh, Miss tak dengar lah suara korang. Okay, nanti kan Miss rasa Miss punya mic ni rosak lah. Nanti kamu, kalau Miss tanya soalan kan, kamu type dekat komen je, okay? Right, so kita akan tengok eksperimen diffraction, okay? Okay, tapi before that Miss nak recap sikit masa yang double slit punya eksperimen, okay? Okay, sekejap sabar. Okay, so kita ada diffraction punya eksperimen and then sebelum ni kita ada belajar pasal Young's double slit eksperimen, betul? Eksperimen kan? Okay, so Miss akan differentiate lah dua benda lah ni. So remember, ingat tak yang double slit eksperimen tu dia ada light. Okay, dia ada cahaya lah. Okay, laser lah katakanlah. And then dia lalu dekat satu slit dulu. Okay, satu slit dulu. Lepas tu dia barulah, nama pun double slit eksperimen, barulah dia lalu dekat dua slit kat sini, okay? Kenapa dia nak lalu kat dua slit? Sebab dia nak, ni ada bending of wave. Lepas tu ini sebab dia nak hasilkan dua sources of wave lah, supaya mereka boleh interfere. That's why kita panggil ni sebagai proses interference, okay? Lepas tu kamu akan dapati dia punya data tu, dia punya apa yang kamu nampak dekat skrin kamu tu macam ni kan? Okay, ni kamu salina juga eh. Okay, dekat sini kan kamu nampak dia macam tu. Okay, and then this one, kalau mid and seven size kan, yang ni central bright, M sama dengan kosong kan? Sikit. Central bright sama kosong, yang ni first bright, M sama dengan satu. Ini pun sama. First bright, M sama dengan satu kan? Lepas tu yang ni kita ada ini akan jadi second bright M sama dengan M sama dengan 2. Mari cuma kamu salin eh. Kita recap balik. Second bright M sama dengan 2. Okay. And then we have first dark M sama dengan 0. Ini kita ada second dark M sama dengan 1. Ini kita ada second dark. Second dark. Eh, sorry salah. Ini kita ada first dark, sorry. First dark, M sama dengan 1. Ini kita ada second dark, M sama dengan 1. Eh, sana. Eh, ni sama kosong. Okay, sorry. Okay, cuba kamu salin tu dulu. Okay. So, ni eksperimen yang double slit hari tu. Miss ada tunjuk. Okay, kita akan differentiatekan dia dengan diffraction. Okay. So ni yang dekat tengah-tengah tu eh. Center bright. Ni yang tengah-tengah. Tengah-tengah. So ni yang kat bahagian atas, ni kat bahagian bawah. Sama je. First up,
Second, first bright. Okay. Okay. So, okay. So, sekarang ni itu yang double slit and kita belajar masa 8.3. Okay. Sekarang ni kita nak tengok eksperimen, diffraction punya eksperimen. Okay. So, Miss akan tunjuk kamu video lah. Okay. Miss, okay. Nanti bila kamu tengok video ni, kamu emphasiskan apa apa observation kamu, apa cahaya yang kamu nampak daripada eksperimen diffraction ni, okay? So adakah dia, kita akan nampak dia bright dark juga ke macam mana, okay? So Miss akan tunjuk kamu this video, okay? So I'm going to open it now, okay? Yang ni nanti kita saling kalau tak sempat. Okay, so I'm going to open the video now. Hopefully adalah. Okay. Okay, tengok eh video ni. Yo. Okay, betul tu. Okay, so itulah eksperimen diffraction, okay? So nak cakap ni kat sini ialah eksperimen diffraction ni dia hanya perlukan laser beam tu ataupun light tu kan. So Miss buat ni light lah. Okay, tak kisah ada laser beam ke apa. Okay, so dia ada just only pass through this apa tu, single slit punya satu slit ni saja. And then what happen, dia akan, dia tak macam yang double slit ni lah. Double slit ni kita pass through dua slit. Kan masa satu sebab nak bagi light to bend. And then dia akan pass dua slit ni kan, dua gap ni. Supaya kita ada two sources of wave and then mereka boleh interfere, okay? Tapi diffraction ni hanya perlukan satu saja slit. And then what happen, dia boleh, dia akan hasilkan dia punya wave tu and then some of the wave tu akan superpose each other. So dia hasilkan pattern yang kita nampak. Macam ni pattern dia kan. We see something like this, isn't it? So dia punya result tu tak macam, dia punya result tu tak macam yang double slit kan. Kalau yang double slit kita nampak dia cerah gelap, cerah gelap, cerah gelap and then dia punya size semua sama. Okay. Tapi kalau untuk eksperimen diffraction ni kita nampak, oh yang tengah-tengah ni yang paling cerah sekali. And then dia punya yang tengah-tengah ni paling besar sekali dia punya size tu kan. And then bila dia makin ke tepi, dia punya kecerahan makin berkurang dengan dia punya apa tu, size fringes tu juga makin berkurang lah. Okay. So itulah beza antara yang double slit dengan diffraction punya eksperimen. Okay. So apa yang kamu nak cari dalam eksperimen ni ialah, dalam subtopik ni lah benda yang sama. Dia akan cari nilai Y tu. Nanti Miss explain eh. Sekejap eh. So this one Miss nak delete. Okay. So kita akan nampak dia punya result lebih kurang macam ni lah.
Okay. Ataupun okay macam ni. Okay. Tak apa, tak gambar lah. Macam ni lah. Okay, nanti Miss kasih nota lah. Okay, so kamu akan nampak dia macam ni kan. Kamu akan nampak yang ni yang paling tengah ni yang paling besar. And then ini bright, lepas tu dark, lepas tu bright, lepas tu dark, lepas tu bright. Tapi dia punya kecerahan tu makin berkurang. Okay, tengok eh, kalau ada cahaya, dia lalu satu slit saja, and then dia boleh hasilkan juga diffraction pattern kat situ. Ini kita panggil dia sebagai diffraction pattern lah. Okay. Yang ini kita panggil dia sebagai interference pattern sebab ada dua wave kat situ yang dah berslit ni. Okay. Ni bentuk dia macam ni kita dapat. Yang diffraction kita akan dapat macam ni. So kalau kita sketch kan, so kita dapat dia lebih kurang macam ni lah. So ini yang paling besar tengah-tengah ni. Lepas tu kita ada yang dark fringes. Okay, ni yang waktu ni intensity dia masih kuat lagi. Lepas tu kita kurangkan sikit. Lepas tu dia dapat kurang sikit. Waktu ni dia punya intensity tu berkurang lah. Okay. Lebih kurang something like this, okay? Something like that lah. Okay, so berbeza dengan yang double slit. Okay, and then kamu pun akan label dia eh. Kamu ikut labeling ni Miss ni. Okay, ni kita panggil dia sebagai central bright, iaitu M sama dengan kosong. Okay. Ni center lah, okay. And then kita ada first bright, M sama dengan 1. And then kita ada second bright, M sama dengan 2. And then kita ada third bright, M sama dengan 3. Okay, sama juga dekat bawah ni. First bright, M sama dengan 1. Second bright, M sama dengan 2. Okay, and then kita ada third bright, M sama dengan 3. Okay. And then kita labelkan pula eh. Okay, kamu salin tu dulu. Okay, so Miss nak beritahu kamu eh, apa perbezaan kita guna M. Padam. Kita guna N. Sorry, patutlah Miss pelik. Sebab dia nak bezakan dengan N dengan ni N. Okay, sorry. So kamu label tu sebagai N semua tau. Kalau yang double slit tu, kita guna M. Kalau ini kita guna N, okay? So padam semua tu, cakap tu N tau, okay? Okay, lepas tu Miss nak beritahu kamu eh, major difference dia. Okay, kita tengok dia punya perbezaan besar tu ada dekat dark. So ni tak ada masalah lah sama dengan sebelah kan? Okay, ini dekat yang double slit ni kita cakap the first dark M sama dengan kosong. Tapi untuk this one, kita cakap first dark dia N sama dengan 1. Kenapa macam tu? Sejujurnya Miss pun tak tahu. Dia orang ni cakap suruh buat macam tu. So kita pun buatlah macam tu eh. Okay. So tak apa. Kita tak payah banyak sangat fikir pasal ni. Ni ada cakap second dark dia sama dengan N sama dengan 2. Okay. Yang ni kita cakap second dark M sama dengan 1. Tapi dekat bahagian ni second dark dia N sama dengan 2. Okay. Nanti Miss akan belajar akan datang. Tapi for now, kamu terimalah dulu eh. So ni third dark N sama dengan 3. Okay, so ni pun samalah. First dark N sama dengan 1. Second dark N sama dengan 2. This one is third dark N sama dengan 3. Okay. So itulah perbezaan antara yang double slit dengan diffraction, okay. So ni pun sama, bending of light juga. So diffraction tu remember is a bending of light, okay. Bending of waves, light waves. So nanti some of the wave akan superpose, so mereka juga
juga boleh menghasilkan constructive and destructive interference. Okay. Okay, lepas tu, okay. Ha, okay, kami sign itu dulu. Nampak ke tak? Okay, boleh ya, Miss teruskan? Okay, okay, untuk yang double slit span kan, ingat tak kita pernah buat latihan tu kan? Selalu dia minta Y1, selalu dia minta Y2 kan? Okay, so untuk Y1, kita ada kan untuk bright, untuk dark. Okay, so ingat tak formula ni kan? YM is equals to M lambda D over D kan? Okay, katalah dia nak Y1 kan? So Y1 adalah distance daripada tengah ni kepada M sama dengan 1 bright kan? So M dengan 1 bright inilah. So dia kadang-kadang dia minta Y1 berapa. So kita gunalah formula this one kan? Okay, tu nak recap baliklah. Okay. Kalau dia minta ni pula dark, katalah dia minta, okay, formula untuk dark adalah YM is equals to M plus 1 over 2 lambda D over D, okay. So kata kalau dia minta Y2 kan, so Y2 maksudnya M sama dengan 2 dark, okay. So M sama dengan 2 dark, maksudnya, tak, katalah dia minta ni, Y1 iaitu M sama dengan 1 dark. Okay, so maksudnya M sama dengan 1 dark, ini nak kan? Dark and M sama dengan 1. So ini adalah kita punya Y1. Okay, so dia nak berapa distance daripada tengah kepada Y1 kita, okay? Sama je, yang bawah dengan sama, yang bawah, yang atas pun sama Y1, okay? So tak kisahlah kamu nak kira atas ke bawah, tapi distance mereka sama saja, okay? Yang tu kan kamu belajar sebelum ni kan, di mana nilai D ni adalah, oh sorry, D tu adalah this one lah. Distance daripada slit to screen, this is our D. And then D kecil tu adalah this one kan. Yang ni lah. This is our D. Separation between the slits. Okay. So tu D kecil kita. Okay. So sama juga untuk diffraction experiment, dia akan minta benda yang sama. Y1 berapa, Y2 berapa, Y3 berapa. Okay. So kita tulislah formula. Okay. Untuk bright, formula dia akan jadi terbalik. Yn is equals to n plus 1 over 2 lambda d over a. Ha, dia tak guna d lah, dia guna a kat sini eh. A tu apa? A tu okay, tengok recap balik. This is our d. This is our d, distance daripada slit to screen, sama juga distance daripada slit to screen. And then a tu adalah this one, kelebaran slit kita tu berapa, okay? So A is slit width, kelebaran, okay? Slit width. So tu bright. Kalau formula dark pula, dia akan jadi Yn is equals to n lambda d over a. Okay, so dia terbaliklah dengan yang double slit punya. So a tu adalah slit width. Okay, and then this one d tu adalah separation between slits. Sebab dia guna double slit kan kat sini. Okay, nah, cuba kau salin tu dulu. Okay, misalkan yang penting kita kena pandai guna formula ni dan kita bezakan dia sama ada dia yang double slit ke ataupun diffraction punya eksperimen.
Okay, dah habis salin eh. Kalau siapa sudah habis salin, nanti tulis kat komen. Tak dengar suara korang, tak tahu kenapa. Okay, thank you Nazri, thank you Rizaida. Kejap eh. Boleh tak miss stop kejap? Sekejap je eh. Dozen. Okay, tambah tu miss boleh je kan salin tapi tak cakap apa-apa. Let's do this one. Kena salin eh. Masa kamu belajar apa tu yang dah bersih ni kan, kamu ada belajar lagi formula iaitu macam mana kita nak kira distance antara dua fringes yang bersebelahan. Okay, so this one is the formula untuk tahu berapakah distance untuk two bright ataupun two dark fringes yang bersebelahan. Contohnya ini bright dengan bright kan, walaupun ada dark kat tengah-tengah tu tapi still dia bersebelahan bright dengan bright. Okay, so boleh tahu delta y itu berapa. And then this one dark dengan dark. Okay, ni data Y tu berapa, okay? Sebab size dia kan sama kan, jadi data Y dia mesti sama. Okay, so kita tak boleh gunalah. Katalah untuk bright fringes ni, kamu nak buat yang kat sini lah. So, ni bukan data Y eh. So, mesti bersebelahan. Okay, itu adalah formula 1, 2, 3 guna untuk yang dah berselit, okay? And then untuk diffraction, dia ada 1 dengan 2. And then satu lagi satu lagi soalan yang dia akan tanya adalah, okay, dia akan ni berapakah kelebaran central bright kita ni. Okay, so ada formula lah untuk kira berapa kelebaran central bright kita tu. Okay, misalkan kamu. Okay, kamu lukislah balik benda ni eh. Sebab saya memang suka emphasize benda ni. Okay, kalau boleh banyak kali. Okay, and then Miss pun taklah pandai sangat lukis kan. Tapi kita lukis sekejap. Okay, lepas tu katalah macam tu kan. Okay, so soalan akan tanya, okay, berapakah kelebaran center bright kita? Okay, katalah kita ada, kalau kita describe dia sebagai intensity kan, yang ni paling cerah, yang ni kurang cerah sikit, yang ni paling kurang cerah, paling tak cerah, yang ni kurang cerah, yang ni cerah, okay? Lebih kurang macam tu lah. Okay. Okay, kita nak, so soalan tanya, okay, berapakah kelebaran width? Which tu kelebaran central bright. Okay, so dia akan kira macam ni eh. Kamu tengok eh. Okay, tengok dulu. Okay, dia akan kira macam ni. Okay. So, dia tahu dia tengah ni.
Okay, dari sini ke adalah way satu, betul? Okay. Tengok kan, ni adalah y satu daripada first dark kita, okay? Jadi kita akan guna formula dark dekat sini, okay? Sebab dia lebih kurang lah, macam anggaran lah. Tapi dia ambil sikit lah yang bahagian dark ni kan. Tapi dia akan kira macam ni. Okay, macam tu and then macam tu, okay? So, kita akan guna formula dark untuk y satu, di mana y satu kita, formula dark tu yang ni kan? So, kat sini y satu sama dengan 1 lambda d over a, okay? Tapi disebabkan kita nak kira atas dengan bawah, kan? Itu kan kira dia. Jadi, kita akan darabkan dia dengan 2, iaitu 2, 2, okay? So, formula untuk width ni adalah, so, kamu tulislah formula dia, eh? Ini kamu kena hafal sebab ni tak akan diberi dalam exam. Formula untuk width adalah 2 lambda d over a, okay? So, this is the formula. Yang ni kamu kena hafal. Width of the center bright, that's how you calculate it using the formula 2 lambda d darab a. Okay? So, salin tu dulu. Okay, lepas tu kan, apa namanya tu? Lepas tu ada satu lagi formula yang Miss nak ajar kat kamu, tapi I'm not sure dia masuk dalam PSPM ke tu. Tapi kita belajar je lah, eh. Okay. So ada satu lagi formula iaitu Nina. Okay, this one. Buat terima bawah sikit. Okay, this one. Kalian, eh. A sin theta equals to n plus 1 over 2 lambda. Okay. Mesti tak nak ajar derivation dia. Sebab derivation dia sangatlah complicated. So kita belajar macam nak guna saja. A sin theta is equals to n lambda. Okay, so yang ni formula untuk bright. Ni bright. Yang ni untuk dark. Okay. So yang ni, yang ni dia kasi dalam exam. Tapi yang ni dia tak kasi. So ni kamu kena hafal lah. Terpaksa hafal. Okay, ni nanti Miss ajar macam mana nak guna equation ni. Okay. So habislah. Konsep untuk chapter ni, kita akan belajar calculation, okay? Macam nak guna formula ni, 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 ni dengan ni, okay? Tapi kamu dapat bezakan kan antara dua eksperimen ni? Satu ada double slit, satu guna satu slit saja. And then this one is interference experiment sebab ada dua sources of wave, interfere, dua wave interfere. Yang ni pula adalah diffraction punya eksperimen, okay? Directly kalau kita ada satu source of wave pun, kita boleh hasilkan constructive dengan destructive lah, bright dengan dark fringes directly kan. Okay, macam mana proses tu dengan lebih lanjut kita tak belajar lah, okay. Kita belajar macam nak, macam apa hasil dapatan eksperimen tu sahaja. And then macam mana nak kira, nak guna formula dia. Okay. So, bolehkah Miss teruskan untuk soalan? Boleh, eh? Kamu dah habis salin, eh? Nanti nota ni Miss kasihlah dalam grup. Kalau tak sempat salin. Okay, Miss teruskan, eh? Boleh, Miss. Okay, boleh, eh? So, nota ni tak ada, kan? Kamu tak ada nota ni. Tapi nanti kan Miss akan photostat jugalah nota ni. I think I need lah photostat, kan? Tapi yang dah ada jawapan punya, okay? So, yeah. Okay, kita akan move on to the soalan. Remember, kalau tak sempat salin, kamu cakap dekat komen tau. Ataupun apa-apalah kamu nak beritahu Miss. Sebab Miss tak dapat dengar suara orang, tak tahu kenapa. Okay. But yolah. So, tadi Miss dah buat soalan ni. Okay, kita buat soalan, dua soalan. Okay, kita buat soalan atas dulu, eh.
Okay, kita baca soalan ni sama-sama. Okay. Right. A light of wavelength 580 nanometer. So dia kasi kita wavelength 580 darab 10 kuasa 99 meter is incident on a slit having a width of 0.3 millimeter. Okay. So dia kan lalu satu slit ni kan. So slit tu kita cakap dia nilai A lah. Iaitu 0.3 darab 10 kuasa 93 meter. Okay. So kadang-kadang orang akan confused tau, student akan confused. Oh ni soalan pasal yang double slit ke pasal diffraction, okay? So remember kalau yang double slit, dia mesti akan kasi this one. Separation between the slit, okay? So which is quantity dia adalah D lah. Tapi kalau diffraction punya tajuk, dia akan kasi kelebaran slit. So kita ada satu je slit tu kan? Kalau yang double slit ada dua slit. So beza dia yang tu lah, okay? And then dia cakap the viewing screen is 2 meter from the slit. So tu lah nilai D eh. D ialah distance daripada slit kita dengan screen kita. So ni adalah D kita eh. And then dia minta find the width of the center bright. Okay, so dia nak kelebaran center bright. Okay, tadi kan kita dah tuliskan formula dia iaitu width sama dengan 2 lambda D over A. So untuk topik diffraction, dia sangat suka tanya pasal kelebaran center bright tu. Okay. So akan banyak guna formula this one lah. Okay. So 2 lambda kita 580 darab 10 kuasa 99. Dia senang saja. Dia akan jadi susah kalau kita tak ingat formula dia. Tu je lah. So A kita 0.3 darab 10 kuasa negatif 3. So kita akan dapat jawapan dia 7.73 darab 10 kuasa negatif 3 meter. Okay, so tu agak straightforward lah. Okay. Okay, Miss teruskan pula dengan example 14, okay. Kita akan buat lagi 3 example. Lepas tu kita boleh habis. Okay, boleh Miss teruskan eh. Okay, apa-apa, nak cakap apa-apa, cakap komen tau. Nanti Miss betulkan iPad Miss ni, tak tahu apa masalah dia, okay. Okay, example 14, okay. So dia cakap, visible light of wavelength, yada-yada-yada. Wavelength 550 darab 10 kuasa negatif 9 meter falls on a single slit. So kita tahu lah ni diffraction punya experiment. Okay, produces a second diffraction minimum. Minimum maksudnya dark lah. Okay. And then so tak tahu second tu end dia yang keberapa. Okay, kalau Miss emphasize balik kan. So kita ada center bright, kita ada So that's it lah Miss pakai lukis je ni. So ni yang paling pekat sekali. Lepas tu kepekatan dia akan berkurang. Lepas tu okay. So ni kan kita punya center bright M sama dengan kosong kan. So dia akan nampak second which is ni adalah first dark kita iaitu N sama dengan 1. Ni N eh. And then second dark kita N sama dengan 2. Okay. Ni side bahagian atas. Side atas dengan side bawah sama je lah. Okay. So ini first dark. N equals to 1. So ini second dark. N equals to 2. Okay. Jadi kita cakap pasal N equals to 2 lah. Okay. So at angle. So dia kasi kita angle 45 degree. Okay. So what is the width of the slit? So formula ni. Tu yang formula yang kita nak guna tu. Yang this one, okay. Mana formula yang ada angle untuk dark tu, yang this one kan. Tadi kamu salin. E sin theta is equals to N lambda tu kan. Ni dia tak akan kasi dalam exam. So kamu kena hafal lah. Okay. Derivation formula dia tu tak payah tahu. Kamu kena hafal this one. I think. Kamu kena hafal, okay. So A kita adalah, nak carilah width of the slit is A. Angle kita ada sudah iaitu 45. N kita sama dengan 2. Lambda kita sama dengan 550 darab 10 kuasa negatif 9. Okay. So akan dapat A kita sama dengan 1.56 darab 10 kuasa negatif 6 meter.
Okay. Right, kita akan cuba buat B pula eh. Okay, B dia minta at what angle is the first minimum produced? Okay, so first is N equals to 1. Minimum, kita cakap pasal dark juga. Jadi kita akan guna equation yang sama iaitu A sin theta equals to N lambda. So N kita 1, light kita sama je kan? 550 darab 10 kuasa negatif 9. And then disebabkan kita guna slit yang sama, jadi A tu samalah. Iaitu 1.56 darab 10 kuasa negatif 6. And then kita nak cari dia punya angle lah. Okay. So kamu tekan calculator, kamu akan dapati angle kamu sama dengan 20.7 degree. Okay, so tu salah satu fungsi formula A sin and lambda tu lah. So dia nak tahu berapa angle kita punya incident light tu masa dia hasilkan dark fringes. So ini kita cakap masa N sama dengan 2, 45 degree lah angle dia. Okay, masa N sama dengan 1, dia punya angle sama dengan berapa? 20.7. Okay, so itulah yang dimasukkan dengan angle tu eh. Okay, so kita akan soalan dalam ni tak banyak sangat. Okay, so Miss akan cuba buat soalan tutorial pula, dua soalan, okay? Eh, Nat, nak ada soalan nak tanya ke? Sorry. Miss tak dengar lah suara. Boleh tak someone nanti tulis kat komen, saya dah habis. Salim. Okay, thank you. Okay, so kita akan buat dua lagi soalan, okay? Macam ni perasaan Nora yang tak dengar eh. Okay, so kita cuba buat soalan this one. Okay, kita buat soalan ni eh. Okay, baca soalan ni sama-sama. Okay, right. So, a slit has a width, ada kelebaran sebanyak A1 iaitu 2.3 darab 10 kuasa negatif 6 meter. Okay, fine. Okay. And then dia cakap, when light with a wavelength of 510. Okay, fine. 510 darab 10 kuasa negatif 9 meter. Passes through the slit. So, dia cakap, the width of the central bright on a flat observation screen has a certain value. Oh, so tak tahulah berapa width dia kan? Ada certain value. Okay. Lepas tu dia cakap apa lagi? Dia cakap, okay, with the screen kept in the same place, okay. So sekarang ni tak screen tu tempat yang sama, tempat yang cahaya tu jatuh tu kan atas screen tu. This slit is then replaced with a second slit. So maksudnya tadi slit A1 tu dia tukar kepada slit baru. Tapi tak tahu berapa nilai dia. And then dia tukar pula cahaya ataupun laser tu. So dia guna wavelength barulah. Iaitu 740 darab 10 kuasa negatif 9 meter. Okay. And then dia cakap, the width of the central bright fringe on the screen is observed to be unchanged. Maksudnya, masa dia buat first experiment tu yang guna this one ni kan, setup ni. Okay. Dia dapat macam ni lah kan, result dia kita expect kan. Central bright paling besar macam tu lah kan. Okay. Lepas tu yang ni dia guna setup ni. Tapi bila dia guna setup ni pun dia dapati width of yang pertama sama dengan center bright yang kedua. Sebab dia cakap unchanged. Okay. So kita tahulah width untuk yang setup eksperimen pertama sama dengan kelebaran center bright untuk eksperimen yang kedua. Okay. And then kita tahu formula width tu adalah 2 lambda D over A is equals to 2 lambda D over A kan? Okay. So disebabkan dia guna distance between screen tu tak berubah kan, with the screen kept in the same place. Okay, kata dalam ni ada slit kamu kan? Okay, and then D kamu ni unchanged. So D ni boleh potong lah. Okay, and then 2 pun boleh potong. Okay. So ni kita masukkan lah ni lambda 1 A1, ni lambda 2 A2. So kita nak tahu berapa A2 kita kan? So kita masukkan lah 510 darab 10 kuasa negatif 9 over 2.3 darab 10 kuasa negatif 6 sama dengan
7, 4, 0 darab 10 kuasa negatif 9 over slit yang kedua. Okay. So, A tu kamu, kamu tekan calculator, you get your answer to be 3.34 darab 10 kuasa negatif 6 meter. Okay. So, untuk diffraction ni, dia banyak tanya pasal the width of the central bright lah. Sebab masa double slit tu, dia suka tanya pasal YY tu kan. Okay, so kita boleh teruskan untuk the last question of the day. Okay, Miss teruskan eh. Okay, bye-bye. Okay. Tak sempat cakap tau. Okay, bye. Okay, so kita buat nombor 8 ni eh. Okay. Let's read the question together, okay? Okay. Light that has a wavelength of 668 nanometer. So, dia kasihlah 668 darab 10 kuasa negatif 9 meter. Passes through a slit 6.73 darab 10 kuasa negatif 6 meter wide. So, ni adalah A lah. Okay, wide of the slit. A. Kelebaran slit tu 6.73 darab 10 kuasa negatif 6 meter. Okay. And falls on the screen that is 1.5 meter away. So, dia kasi D sama dengan 1.85 meter away. Okay. And then dia cakap, what is the distance on the screen from the center of the central bright fringe to the third dark fringe on either side? Okay. So, kita tahu kan, misalkan lukis lagi benda lah ni eh. So, ni adalah kita punya central bright. Iaitu N sama dengan kosong. Lepas tu kita nak lukis ni lah. Okay, satu. Okay, so this one pun sama. Okay, so ni kita cakap dia first dark iaitu N sama dengan satu. Okay, terus label satu eh. And ni adalah third, second dark N sama dengan dua. Third dark N sama dengan tiga. Sama juga kat bawah pun sama eh. Okay, so sekarang ni dia nak minta the distance from the center of central bright to the third dark fringe. So dia nak distance daripada sini ke sini. Ya, ini adalah Y3 kita kan. Okay, sebab third dark fringe kan 1, 2, 3. Okay, so N sama dengan 3 lah. Jadi kita akan guna formula yang untuk dark tu kan iaitu N lambda D over A. Tapi kita tengah cakap pasal Y3 iaitu 3 lambda D over A. So masuk saja eh. 3, 6, 6, 8, darab 10 kuasa di 9, 1.85 over 6.73 darab 10 kuasa negatif 6. Okay. Now you get your answer to be 0.551 meter. Okay, kita akan buat the last question. Okay. Okay, boleh Miss teruskan eh? Okay. Right. Okay, untuk 8B pula eh. Okay. Okay, 8B baca soalan ni sama-sama. Okay. So, the central bright fringe. Okay. Central bright fringe tu yang ni lah. Okay. In a single slit diffraction pattern,
has a width that equals to the distance between the screen. Okay, so kita selalu label the central bright fish punya width ni, kita cakap dia W kan. Sebab formula W adalah 2 lambda D over A. Okay, tapi dia cakap kat sini, dia cakap width tu equals to D kan, distance between screen and the slits. Okay, D iaitu yang ni screen kita, nilai D kita ni. Dia cakap sama je. Okay, and then dia cakap okay, kita dah tahu W sama dengan D. Dia cakap find the ratio of lambda over A, okay, of the wavelength to the width A. Okay, so lambda over A dia nak. Okay, so kita tahu formula W ni adalah 2 lambda D over A, isn't it? Sama dengan D. Okay, so D ni kita boleh cancel out. So akan dapat 2 lambda over A sama dengan 1. Okay, jadi lambda over A kita adalah 1 per 2 ataupun lambda over A kita sama dengan 0.5. Okay, so that is the answer lah. 0.5, okay. So, okay, so kalau kamu dah salin, okay, itu saja yang Miss nak ajar untuk hari ni, okay.